Seorang anggota polis mengaku tidak bersalah di Mahkamah Sesyen Rasuah Butterworth atas pertuduhan memperoleh suapan RM300 daripada seorang lelaki pada 13 Oktober 2016. Tertuduh Lans Koperal Muhammad Syafiq Abdul Rahman, 27 tahun, minta dibicarakan selepas pertuduhan dibacakan jurubahasa di hadapan hakim mengikut Seksyen 17-A Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia ASPRM 2009. Mengikut kertas pertuduhan, tertuduh pada 8 malam 13 Oktober 2016 secara rasuah cuba memperoleh untuk dirinya suatu suapan wang tunai RM300. Ia sebagai dorongan untuk tidak mengambil tindakan atas kesalahan lelaki berusia 41 tahun yang disyaki menyamar sebagai polis. Sebaik pertuduhan dibacakan, tertuduh yang bertugas di unit kereta peronda MPV Ibu Pejabat Polis Daerah Timur Laut selama 7 tahun mengangguk faham sebelum minta dibicarakan.